bagi pesawat ini kerana ia mungkin berbeza. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke KL International Airport. Sila berada di tempat duduk dan anda dan pasangkan tali kereta sehingga tanda isyarat tersebut dipadamkan. Berhati-hati masa membuka ruang pimpinan di atas dan pastikan barangan anda telah diambil. Semua peralatan elektronik mesti dipadamkan sehingga pintu pesawat dibuka. Terima kasih kerana terbang bersama Malaysia Airlines yang juga ahli One World dan kami berharap anda telah menikmati layanan Malaysia Airlines.